yes. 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 Oh. Oh. So. Yes. Yes. Oh. Okay, assalamualaikum dan selamat pagi. Hari ni nak cari kenera lah. Cari kenera sebab air besar. Tengok air besar sikit eh. Besar sikit tapi okey lah. Boleh mancing lagi lah. Okay, saya nak cuba. Okay, hari ni memang lama dah tak mancing kenera ni. Lama dah. Hari ni saya nak try. Nak lepaskan gian. Jadi harap-harap ada hasil lah. Sekejap-sekejap lagi eh. Jadi hari ni saya nak guna set medium. Okay, medium ataupun daripada drift lah, daripada drift, iaitu executioner. Okay, dewang saya mempertaruhkan Ofmer Fat Dip, Ofmer Fat Dip Red Head. Okay, jadi kita jangan buang masa sebab hari pun dah semakin panas. Saya pun bukan tahan panas sangat ni. Okay, jom kita pergi mancing. Kalau ada hasil, saya on kamera lah. Okay, tapi sebelum tu jangan lupa lah support lah, support, like, komen dan share, dan tekan butang loceng subscribe. Okay, apa-apa pun kita pancing dulu. Okay, sas. Okay, jom kita pancing. Kita cek negak dulu. On camera ni biasalah. Kalau on camera ni dia lambat sikit nak makan. Kita try je lah. Try eh. Mana tahu kan, masa tengok on-on mak dia makan. Saya try je. Yang kasar ni. Tak senang. Nas. Kalau main kenerak ni jangan cuba depan-depan ni saja. Kat luar-luar tu kena cubalah kat luar-luar tu. Kat sana-sana tu. Jangan cuba. Kena tarik slow-slow. Biar gewang cecah batu. Biar gewang sodok. Tapi jangan fast retrieve, kena slow retrieve. Kalau slow fast retrieve, aku rasa gewang awak sangkut nanti. Gewang sangkut habis. Kalau nak turun tak berani, air dah. Air laju sangat. Jadi kita slow retrieve. Sebab kita bila gewang kita sangkut, kita boleh lepas tali balik. Biar gewang tu ke undur ke ikut aruh. Okey, kesesuaian gewang tengok air lah. Kalau air tu tinggi, kena pakai gewang besar sikit lah. Kalau gewang kalau air ni surut, hampir-hampir nak nampak dasar, pakailah gewang kecil. Itu je. Gewang saiz 5 cm, boleh. Jika air besar ni disarankan pakai 7-9 lah, 7-8-9 cm lah, floating. Yang salah satu contoh saya pakai tadi ni lah, Ofmer Red Head. Ofmer Red Head ni dia korek terus, korek. Sebab ni air besar, saya pakai besar. Alhamdulillah lah, ada strike.
Kalau nak casting, casting je. Kita pulang lah. Kalau saya ni, saya casting kat luar. Kat dalam ni, saya main tajuk lah. Tak sampai kat dalam ni. Main tajuk. Dia kadang-kadang ni bukan dia duduk dalam, dia duduk luar. Duduk luar lah ni. Kena cari lah. Kalau gewang ni lalu dekat, dekat dia memang confirm dia sambal. Jangan risau. Ada dengan tak ada je. Kalau nak kena cari kasar tu nasib-nasib lah. Ya, nasib-nasib. Cari je. Baik, kas lagi. The next day. Okay, it's on. It's on. It's on. It's on. It's on. Aduh, kena gak. Fish on. Fish on, fish on, fish on. Alhamdulillah, sikit dia kena. Redhead Ofmer. Ofmer Fat Deep. Alhamdulillah. Strike juga akhirnya. Daripada pagi tadi menunggu. Okay. Saudara-saudara, inilah kenerak. Saya main ni masa air kas, air besar sikit. Sebab hujan lah. Hujan belah hulu. Sekarang ni lancang pun hujan. Jadi, alhamdulillah lah. Walaupun air tak berapa bagus, masih lagi ada kenerak. Yang sudi menyambar gewang ni. Okay. Alhamdulillah. Oh, tu dia. Saya dalam sekilo lah, sekilo. Okay. Okay, inilah kenerak. Okey, saudara-saudara, kita nak casting lagi. Lepas ni gambar-gambar kita gambar dulu sebab panas. Kita gambar kat tempat lebih ni. Okey, gas. Jom. Okey. Ush. Mana ikan ni? Tak nak makan je. Ayah. Nang putih nang kuih putih kuih lah. Kuah korek lah ni. Takkan tak nak bedai pun. Takkan sekok lah. Tak sekok bedai. Tak ada lagi ke berlapis-lapis ni. Nak cari yang berlapis ni payah ni. Tahu tak saya berlapis. Derak ni ada banyak. Ha, betul panggil kenerak berlapis. Ha, kat situ ada, kat sini ada.
Ni nak dapat 2-3 ekor payah ni. Okey. Saya nak balik dah ni. Panas. Okey, panas panas. Kita nak ambil dah ni. Ada seekor kau sini. Okeylah. Jomlah kita balik. Balik, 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 balik. Kemas-kemas dulu. Allahu akbar. Kemas-kemas dulu. Dia banyak tapi guna sebiji dua je. Tu yang sebiji air. Apa main main jeram ni dia kena standby memang banyak. Kalau tidak ke, mampu kerah lah. Tahu tak mampu kerah? Mampu kerah ni mampu kerah sangat. Gewang melebur, ikan tarak. Kemas-kemas loh. Elek-elek lah. Alhamdulillah. Panas boh. Allah. Mana dah ikan aku tadi? Alhamdulillah lah. Dapatlah seekor. Buat menayai. Ya, alhamdulillah. Lama tak strike negak ni. Ha, tu saya saja. Okey, nampak tu. Oh, alhamdulillah. Bolehlah buat gulai. Buat menggulai. Okey. Hijah-hijah tu. Ini saya lama tak makan gerak ni. Asyik bagi orang je. Okey. Ni saya nak balik gulai. Tu balik gulai. Nak buat asarung tak reti. Ha, kita masak kari lah sedap. Okey. Masak kari sedap. Okay, saudara-saudara, saya nak packing dulu. Kita jumpa ni kejap lagi. Alhamdulillah. Balik ikan seekor. Jadilah. Bawa menayai. Bawa gulai. Okay, jom. Nak balik. Aduh, memang saya tekit lutut ke. Mampu kerah lah aku. Pukat babi. Alhamdulillah, saudara. Bismillahirrahmanirrahim. Lutut second hand aku ni. Lutut second hand. Inilah pulak sikit. Turun kena duduk. Adik-adik. Leloy. Tapi nak casting. Nak macam mana? Ada saudara. Kita nanti kita buat end kat atas lah. Okay. Last. Ada. Leloy naik bukit. Buka. Hari ni, hari ni naik buruk dua tayar. Jelas dah ke? Loh, naik bukit. Okay. Kita jumpa di lain masa. Ni next video. Nanti kalau
ada kelapangan dan sebagainya, tak tolong tengok-tengokkan video saya. Like, share dan subscribe lah. Saya pun nak balik. Leluh sangat-sangat. Okay, kita jumpa di lain kali. Bye, assalamualaikum.